Awak awak ni siapa? Saya lah Bibi. Tengah voice call ke tu? Taklah. Your team is banning. Dia ada je kat sebelah saya ni. Nak dengar suara? Hello? Hello guys. I am the priestess of primal lightning, the hunter of all the evil gods. Hello, nama saya? The enemy is banning. Nama saya Farah. I was made for. Awak awak ni siapa? Saya lah Bibi. Chivalry is dead. Please pick a hero. Aduh. Report stream ni janganlah. Jahat siap korang main report. When you gaze into the nama dia Farah guys. Farah cuba komen Farah. Tapi saya tak boleh lalu lebih guys. Nanti kena marah dengan dia. Dia tak suka marah saya. Biasa orang bercerita ni prestasi game dia merosot. Bi, betul ke Bi? Biasanya orang bercerita ni prestasi game dia merosot Bi? Macam ni? Tak ada jodoh. Bye bye. Bye bye bye. Dah guys, tak ada jodoh dah kita orang. Centu je. Disebabkan satu komen je. Oi, main Fanny pula dia. Siapa pula datang kat Fanny tu? Ya Allah, hai. Aku kan setiap kali aku pakai Nathan kan. Last aku pakai Nathan pun hari tu dia pakai Fanny juga. Sumpahlah. On the way report live sharp. Eh, thank you for the star, Kenny Ken. Thank you for the star. Saya nak review kau high tadi. Berbakai, tak trusted. Eh, aku semak lah aku yang. Sumpah lah aku pakai Nathan hari tu pun. Orang tu pakai Fanny, baik aku tak main. Ini kalau ada rusuh aku dia pergi buat Selena tu. Eh, ni 2 day 3 tu.